Sementara itu, Pusat Kutipan Zakat PKZ Pahang pula berjaya memperoleh RM178 juta ringgit sepanjang tahun lalu. Jumlah tersebut melebihi sasaran ditetapkan iaitu RM170 juta ringgit. Ketua Pegawai Eksekutif Majlis Ugama Islam dan Adat Resam Melayu Pahang MUIP, Dato' Ahmad Hairi Husin berkata jumlah kutipan itu meningkat berbanding RM158.2 juta ringgit pada tahun 2020. Kutipan pada tahun 2021 ini juga telah melebihi sasaran yang telah ditetapkan iaitu RM170 juta ringgit. Kategori tertinggi zakat harta adalah daripada zakat pendapatan yang berjumlah 86.6 juta ringgit daripada 75,710 pembayar. Kategori kedua terbesar pembayar zakat harta adalah daripada zakat perniagaan yang meliputi peniaga-peniaga kecil hinggalah kepada badan-badan korporat. Dato' Ahmad Hairi berucap pada majlis penyerahan zakat perniagaan yang disempurnakan pemangku Raja Pahang Tengku Hassanal Ibrahim Alam Shah Al Sultan Abdullah. 12 badan korporat menyerahkan zakat perniagaan dengan nilai keseluruhan lebih 19.3 juta ringgit.